Kerajaan akan menaik taraf jalan sepanjang 7 km dari Kampung Rebus ke Kampung Doja melalui simpang Sungai Rentang Jerantut Pahang bagi manfaat 5,000 penduduk. Projek tersebut telah mendapat kelulusan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW dengan peruntukan awal RM72 juta. Calon BN Dun Tahan Datuk Seri Wan Amizan Wan Razak berkata, jalan telah dinaik taraf pada pilihan raya umum ke-12 lalu dan ia akan ditambah baik lagi bagi merancakkan kegiatan ekonomi penduduk setempat. Minta pada pihak KKW kalau boleh sebelum akhir tahun ini, sebelum tahun ini berakhir, mereka sepatutnya telah pun melaksanakan. Kerana pada saya, 2020 tu satu target untuk saya selaraskan dari segi pembangunan fizikal dalam Dun Tahan ini, maknanya Jalan Ulu Temeling siap, Jemuncur siap, Kuala Temeling siap, yang ini pun siap. Jadi proses pembangunan itu boleh kita atur serentak. Datuk Seri Wan Amizan yang juga Timbalan Ketua UMNO bahagian Jerantut ditemui selepas Majlis Pecah Tanah membina dan menaik taraf jalan di Kampung Gajah Mati Jerantut Pahang. Dalam pada itu, sebuah jambatan baharu merentangi Sungai Pahang akan dibina di kawasan Kampung Sungai Putat Jerantut bagi memendekkan perjalanan penduduk dari seberang Sungai Pahang di Zon 1 dan 2 Hulu Tembeling. Jelasnya, kerajaan juga mengenal pasti kawasan tanah seluas kira-kira 900 ekar di Padang Piol dan berhampirannya untuk projek perumahan dan pertanian bagi generasi muda.